85. Count by 17s. 17, 34, 51, 68, 85. Seventeen. 34. 85. 51. 17, 34, 51, 68, 85. 45. Plus. 40. 40 plus 45 equals 85. Touch the monster's eyes to wake it up. Oof. 10. 20. Ow. 30. Eep. 40. Ooh. 50. Ow. 60. Eep. 70. Ow. 80. Oof. 81. 82. Ow. 83. Oof. 84. Uh-uh. 85. Yay! 85! Rocky was happy for the new speed limit of 85.